Terlebih dahulu, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melancarkan Indeks Budaya Sukan, iaitu satu mekanisme pemantauan secara berkala yang telah dibangunkan pada tahun 2018 untuk mengukur tahap dan tren budaya sukan dalam kalangan masyarakat Malaysia. Malaysia merupakan negara pertama di dunia yang membangunkan indeks seumpamanya. Katanya matlamat Malaysia mencapai status negara sukan tidak hanya memfokuskan pencapaian sukan berprestasi tinggi tetapi paling utama membangunkan ekosistem budaya sukan. Taman-taman yang dijaga dengan baik supaya mereka boleh pergi ke sana jogging, buat yoga atau aktiviti-aktiviti lain seperti Zumba. Yang penting sekali adalah kita perlu sentiasa prihatin dan proaktif dalam memastikan ada open space atau green space supaya rakyat Malaysia boleh sentiasa berjalan. Persepsi bahawa sukan itu terlalu mahal atau hanya perlu ada infra yang mewah, itu tidak betul. Kerana selagi kita proaktif dalam memastikan green space atau open space itu dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakyat, kita akan pastikan perkara itu dapat dirasai oleh seluruh rakyat Malaysia. Selain itu, tambah Syed Saddiq, infrastruktur sukan akan lebih fokus ke kawasan-kawasan yang lebih memerlukan bagi mengelak masalah sosial melalui alternatif membudayakan bersukan. Apabila mereka dibina di kawasan-kawasan yang agak strategik, high-risk area ini, selepas itu terus kita lihat ada penurunan daripada segi youth gangsterism, alcoholism, drug addiction dan school truancy. Sebab itu dalam bab ni kita yakin bahawa sukan boleh dijadikan alternatif supaya anak muda tidak terjerumus kepada gejala sosial. Indeks Budaya Sukan Malaysia 2018 dikawal selia oleh Institut Penyelidikan Pembangunan Belia Malaysia IRIS dan diukur berdasarkan 5 domain iaitu domain penglihatan, domain kecintaan sukan, domain kesukarelaan, domain perbelanjaan dan domain fasiliti.